Tuan-tuan ni -tuan, di rahmati Allah. Nabi Ibrahim punya susah dapat anak. Lama menanti dapat anak. Nabi pun lambat dapat anak. Jadi akak-akak kalau lambat beranak, relax. Nabi pun lambat dapat. Jangan banding dengan jiran sebelah. Dia kata, "Ustaz, jiran sebelah rumah saya tak kahwin pun beranak, ustaz." Ha ah, iyalah, pandailah engkau. Nabi Ibrahim tu berapa lama dapat anak? Sayang bila dapat anak. Macam kita bila dapat anak Allahu Akbar. Anak sulung pula. Jaga ni Tuhan saja yang tahu. Baru dua minggu mengandung. Sudah pakai baju mengandung, bayangkan. Nak tunjuk ke orang dah pregnant. Oi, oh, tiap-tiap hari dok upload tiap-tiap hari buat status ngandung sini seronoknya bangganya, buat sedang akhbar lagi tu buat PC tu ha -ha, dah ngandung, eh eleh kau ya Allah tiap-tiap hari nak bagi putih anak dalam kanungan tu dia minumnya susu susu soya tu soya bin mudah-mudahan jadi putih kita dia dia tak tahu silap hari bulan beranak dapat Mr. Bin Anak yang pertama Memang saya Bila lahir saja anak yang pertama Ya Allah Nyamuk tak boleh gigit Beli kelambu Jenis orang lama tarik Macam tudung saji punya kelambu Kalau bapak dia hilang Cari dalam kelambu tu Dengan dengan bapak ada sekali Melengkor di dalam tu Tiap, tiap hari sayang Minum waktu mengandung ni Soya bin, soya bin, soya bin Kena anak nombor lima Tiap-tiap hari ni skipi Sebab tu kadang-kadang Warna kulit yang lain Yang ni putih sikit Yang bongsun ni gelap apa eh? he? Yang ni waktu malas Kopi O oh. Yang ni waktu rajin Soya bean gitu dia Tiba-tiba Allah kata Ibrahim Semelih anak kamu Anak yang disayangi Yang susah nak dapat Semelih Tak ada Nabi Ibrahim merungut Oh, blok, Bismillah Oh. Ah, tak ada Nabi Ibrahim cakap macam itu. Tanya pada isteri dia, macam Allah suruh sembelih ni, perintah Allah bang, buat bang. Tak ada pula Siti Hajar tu kata, abang tak merasa. Macam mana teruknya mengandung? Tak ada pula dia buat aku dia ada lagu macam itu. Tanya pada anak dia, if alma mar buatlah wahai ayah apa yang diperintahkan oleh Allah tak ada Nabi Ismail cakap itulah pak tidur malam tak ada basuh kaki udah mimpi macam-macam semelih saya lah apalah. tak ada pula Nabi Ismail cakap macam itu tiga-tiga beranak buat betul-betul punya asah betul-betul punya nak semelih Allah cakap udahlah malaikat kata udah. gantikanlah anak kamu tu dengan kibash Bukan bila letak pisau di tengkuk Nabi Ismail tu tiba-tiba tukar kibas. Tak. Disuruh tukar, bukan bertukar. Akibat daripada itu tuan-tuan. Apa yang dibuat oleh anak beranak tadi dapat manfaat pada kita. Sampai sekarang. Kita ni banyak dosa tuan-tuan. Tapi tiap-tiap kali kita berkorban dia menghapuskan dosa-dosa kita Sebanyak mana bulu binatang korban yang kita korbankan Oi, oh, tuan -tuan, Kalau rajin lah Berkira bulu lembu Kalau tak ada kerja lah Elok lah pondok universiti ni pergi cari lembu Buat apa tu mat? Ngira bulu lembu tu dia Sampai kiamat tak terkira mat Punya banyaknya dosa terhapus Dengan sebab berlakunya ibadah korban Sebelum darah tu sampai ke bumi, Allah dah hapuskanlah dosa-dosa kita. Allahu akbar. Tuan-tuan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang bersih, hati bersih, jiwa bersih. Orang panggil dia Al-Amin. Baik orang dia. Orang baik-baik dia tak suka tengok benda jahat. Orang baik-baik dia tak suka tengok benda kotor. Orang yang baik-baik dia tak suka tengok benda tak elok. Nabi Muhammad duduk di Mekah Orang Quraish, Jahiliyah Orang Arab Jahiliyah Tawaf dalam keadaan telanjang Bertepuk tangan Bersiul Nabi Muhammad ni orang baik Dia tak gamak tengok Dia tak sanggup tengok Sebab tu dia cakap pada Khadijah Jah Abang tak boleh tengok orang dok telanjang Semua unsin ni Abang cadang, abang nak naik gua Hira. Abang duduk sanalah bertahanus Boleh je ya? Apa jawab Khadijah Silakan abang Janji abang bahagia Bayangkan tuan-tuan Kalau kita jadi Nabi Muhammad Orang duduk telanjang siang malam Buat kemah tepi kaabah tu Begini tengok tuan-tuan oh, Tak tahulah tuan-tuan Baru masjid tepi pantai Habis-habis sembahyang -habis zuhur dengan dengan tu imam buat teropong begini. Nabi Muhammad punya baik. Khadijah silakan abang. Anak anak saya jaga. Boleh aja tak apa abang, saya korban untuk abang. Naik. Naik di sana lima hari duduk di atas turun tengok isteri. Dapatkan bekalan, naik balik, turun lagi. Tak ada pula Khadijah cakap yang dengar dengar ada lah abang oi. Ya. Rumah ada apa ada duduk di gua tu buat apa dia suruh dek bunian tahu. Tak ada pula Khadijah cakap macam itu. Mengada ada lah awak ni. Nu dengan dia lah apalah hey. tak ada. Nabi pun bagus, anak Nabi pun bagus, Khadijah pun bagus. Akhirnya Allah bagi apa? Kusudahan yang baik pada Nabi Muhammad. Allah turunkan wahyu, Allah bagi Al-Quran, Allah lantik sebagai Rasulullah. Turun Iqra' bismirabbikal ladzi khalaq, yang pertama sekali wahyu dalam Gua Hira. Akibatnya tuan-tuan, seluruh manusia sampai kiamat mendapat nikmat daripada Quran yang diturunkan awalnya dalam Gua Hira. Sebab itu bila datang ujian, bila datang perintah Allah jangan bantah. Allah tahulah. Ikut saja, redo saja. Allah tahu apa yang dia bagi dan apa yang dia tak bagi. Sebab apa saya cakap macam itu? Sebab kita mengaku kita beriman kepada Allah. Marah kalau orang cakap pada kita engkau tak beriman kau. Engkau tak beriman, oh marah. Kita orang beriman. Dengan orang beriman ni tuan-tuan, Allah Taala sangat lembut. Allah memanggil kita dengan perkataan ya ayuhal-lazi amanu wahai orang-orang yang beriman. Lembutnya Allah tuan-tuan. Bagaimana Allah ni lembut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lembutnya Allah dengan Nabi, dia tak panggil hey Muhammad. Ya Muhammad. Dia tak sebut ya Muhammad. Nabi lain Allah sebut waqulna ya Adam. Ya Adam Dia sebut apa? Ya Ibrahim Ya Yahya Ya Zakaria Tetapi untuk Nabi Muhammad Dia panggil apa? Allah panggil apa? Ya Rasul Ya Nabi Ya Ayuhan Rasul Ya Ayuhan Nabi Dia tak panggil Ya Muhammad Allah panggil gelaran pada Rasulullah ya ayuhal mudathir, ya ayuhal muzammil. Mulia tuan-tuan, Nabi Muhammad. Sebab tu kita tak boleh panggil Nabi Muhammad tu dengan panggilan Muhammad. Sempena sambutan Maulidur Rasul pada hari ini, kita sama-sama memperingati sesusuk tubuh manusia yang bernama Muhammad bin Abdullah. Muhammad merupakan, engkau ingat Muhammad tu kelas mate kau? Nabi Muhammad Allah tak pernah panggil Muhammad eh hey Muhammad Allah panggil ya ayyuhal mudathir ya ayyuhal muzammil Allah panggil yasin Allah panggil toha toha ma anzalna alaikal qur'an litashqa yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin semua nama yang cantik-cantik Allah Taala bagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan Zaman kita hari ini Ada orang cakap Nabi Muhammad bukan contoh terbaik Sebagai seorang suami Saya pesan pada suami saya You jangan jadikan Nabi Muhammad sebagai Muhammad sebagai role model dalam hidup you sebagai seorang suami. Dia bukan suami yang baik. Dia sanggup tinggalkan isteri dan anak-anaknya dan dia seronok-seronok duduk dalam gua. Suami jenis apa ni? Seorang lawyer menulis begitu dalam Facebook dia. Dia kata suami jenis apa? Meninggalkan anak-anak dengan isteri, dia pula bersenang-lenang dalam gua. Sepatutnya suami isteri bersama-sama bela anak. Inilah perempuan bengong. Bengong tu tuan Kita ingat cerdik lawyer ni Rupa bengong juga Anak-anak Nabi Ada tujuh orang Tiga laki-laki Empat perempuan Pertama Kasim Abdullah Ibrahim Zainab Ruqayah Umir, Kalsum Fatimah Anak lelaki Nabi sangat bertuah Mati kecil-kecil di kota Mekah Budak tadika pun tahu Anak Nabi kecil-kecil dah mati Masa bila waktu Nabi naik atas gunung Anak Nabi kecil dulu ada lagi Anak Nabi mati kecil Dua tahun dah mati Tak sampai setahun mati Masa bila Rasulullah meninggalkan Khadijah Dengan anak kecil Anak kecil Nabi dah meninggal laki-laki Seorang di Madinah, dua di Mekah Empat lagi anak perempuan Rasulullah Waktu Rasulullah naik di atas gua Hirak tu Dah kahwin pun Dah ada suami pun Apa kejadah nak bela anak lagi dah kahwin Bengong Kamu ingat Nabi Muhammad tu bengong macam suami kamu ke? Seorang Nabi takkan nak jaga isteri dia sambil lewat Seorang Nabi takkan nak buat zalim pada isteri dia kamu ingat khadijah tu macam kamu ke khadijah ni kaya jutawan dia mana ada orang jutawan duduk seorang-seorang di rumah dia mesti ada pembantu dia mesti ada yang buat kerja pada dia nabi bukan tinggalkan kosong kita meletakkan diri kita letak pada tahap pada nabi ni penyakit orang sekarang ni subhanallah tak tahu sirah belajar Jangan main hentam Rasulullah, hentam Rasulullah, hentam Rasulullah. Tapi kamu ni orang Melayu. Orang Melayu pesan, sayangkan isteri, tinggal tinggalkan. Kalaulah suami duk berdempek dengan isteri 24 jam. Apa nak jadi dunia ni? Kerana pengorbanan isteri lah dunia ni berjaya. Kerana pengorbanan Khadijah inilah Nabi Muhammad itu menyampaikan dakwah Islam sampai kita. Kalau lah Khadijah macam kamu, nak mana tu berdakwah, duk di rumah. Tak Islam, tak sampai tanah Melayu ni tuan-tuan. Apa punya teruk tuan-tuan, itulah nama dia pengorbanan. Saya di rumah seminggu, sehari je. Yang lain saya kerja dakwah. Semalam saya di Presiden 8, Kementerian Pelancongan. Petang semalam saya dinilai Kolej Universiti KPJ. Sekarang saya dengan tuan-tuan. Malam ni saya di pantai dalam. Besok saya di Kolej Keusahawanan UMK Kelantan. Bila masa balik rumah? Isnin depan. Itu pun sekejap je saya balik. Malam tu saya di Melaka. Kalau gitu saya pun zalim pada isteri saya. Berapa banyak abang-abang yang bertugas di Somalia jadi askar. Enam bulan di sana. Zalim. Berapa banyak suami-suami yang kerja di laut. Dua minggu balik, dua minggu darat. Zalim. Macam mana orang yang kerja nun Naik kapal. Enam bulan sekali baru berlabuh di pelabuhan Kelang. Zalim. Bila masyarakat nak membangun. Kalau asyik duduk berdempek saja. Kena faham tugas suami kita siapa? Siapa suami kita bila faham isteri kita. Faham suami kita, senang hidup. Isteri abang tu cikgu. Apa jawatan dia? Penolong kanan dalam bracket PK. PK ni adalah cikgu yang lambat sekali balik sekolah. Pukul 5 baru sampai. Kalau suami tu faham, dia adalah seorang yang penolong kanan, dia fikir insya-Allah selamat rumah tangga tu. Isteri saya fikir So saya pun kena fikirlah Mana boleh fikir boleh awal kan Kita fikirlah kan Empat kali dia sebut fikir entah. Serupalah kak suami akak ni Kerjanya apa Dereba lori memang tak ada di rumah Yelah semuanya saya Ya akak kahwin dengan dereba lori buat apa Kalau akak nak Suami yang 24 jam ada di rumah Kahwin dengan orang lumpuh Pergi hospital Cari hak stroke Duduk menunggu atas katil tu. ke? Haa. Dah uh, uh, kahwin belum? Belum. Uh, kahwin nak? Boleh ke? Ada kat rumah tu. Atas wheelchair duduk tuan-tuan ni. Suami kita bukan stroke. Lah. Ujian yang Allah Ta'ala bagi ni. Kalau kita hadapi dengan yang terbaik. Terbaik. Ujian yang Allah bagi sekarang ialah Puasa. Allah bagi satu bulan yang penuh dengan ujian. Sebab itu Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang yang beriman, diwajibkan pada kamu berpuasa. Kenapa Allah gunakan perkataan iman, orang beriman? Sebab berkali-kali ayat dalam Quran sebut orang yang beriman pasti diuji. Orang yang beriman pasti diuji ahasiban nas ay yusraku ay yakulu amanna wahum la yuftanun apa kamu sangka kamu dah boleh masuk syurga hanya dengan cakap kamu beriman pada Allah sedangkan kamu belum diuji Allah tes ujian mesti sampai am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum massat humul baqsa wad darra wa zulzilu apa kamu sangka kamu dah boleh masuk syurga sedangkan kamu belum diuji dengan ujian lapar, ketakutan yang boleh menggoncang iman kamu? Sebab itu tuan-tuan Allah test dan Allah gunakan perkataan yang sangat lunak, wahai orang yang beriman. Jadi Allah test dengan bentuk kasih sayang.